Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya Atira Aminuddin. Syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC dan syarikat berkaitan kerajaan GLC perlu menggambling tenaga untuk menyokong aspirasi negara menjadi destinasi pelaburan dan hub ekonomi Islam bertaraf dunia. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata GLIC dan GLC harus melonjakkan pelaburan dalam sektor digital dan tenaga boleh baharu. Selain menggalakkan sektor PMKS melebarkan pasaran ke negara serantau seperti yang ditetapkan dalam aspirasi negara. Beliau juga menerima baik cadangan ketua-ketua pegawai eksekutif GLIC untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat dan kemajuan ekonomi tempatan. Beliau turut memberi mandat kepada GLIC untuk meningkatkan pelaburan langsung domestik masing-masing. Kerajaan akan terus mengadakan mesyuarat berkala yang akan dipengerusikan beliau sendiri untuk memantau pencapaian dan kemajuan inisiatif yang diterajui oleh GLIC. Menteri Luar Dato' Sri Mohamed Hassan memulakan tugas rasmi di kementeriannya hari ini. Beliau tiba pada pukul 10 pagi tadi diiringi timbalan Menteri Luar Dato' Mohamed Alamin dan Ketua Setiausaha Kementerian Dato' Amran Mohamed Zain. Dato' Sri Mohamed kemudiannya mengimbas kad pada alat peraga waktu yang turut disaksikan pihak pengurusan tertinggi kementerian. Beliau seterusnya memasuki pejabatnya di Kementerian Luar Negeri bagi penyerahan nota serah tugas dan menghadiri taklimat kementerian yang diadakan secara tertutup. Dato' Sri Mohamed dilantik sebagai Menteri Luar Negeri yang baru menggantikan Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir. Beliau yang juga ahli Parlimen Rembau sebelum ini Menteri Pertahanan. Pelantikannya diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim 12 Disember lalu di Putrajaya. Sebuah bot nelayan Vietnam dinaiki seorang tekong dan tiga kru ditahan penguatkuasa APMM Terengganu Rabu lepas. Penahanan dibuat pada 12.30 tengah hari, kira-kira 133 batu nautika dari Kuala Terengganu. Pengarah APMM Negeri Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Abdul Majid menerusi kenyataan memaklumkan tahanan menerusi Op Naga Barat itu dibuat selepas mengesan bot mencurigakan iaitu melakukan tangkapan hasil laut di perairan negara tanpa kebenaran. Pemeriksaan awal mendapati kesemua individu berusia antara 29 hingga 61 tahun itu tidak memiliki dokumen pengenalan diri. Turut dirampas tangkapan hasil laut seberat 3.5 tan, 2,000 liter bekalan diesel dan kelengkapan peralatan menangkap ikan dengan nilai keseluruhan 1.5 juta ringgit termasuk bot. Tiada kenaikan bagi kadar harga bilik penginapan di Melaka sepanjang tahun melawat Melaka 2024 TMM 2024. Jaminan itu diberikan Ketua Menteri Melaka Dato' Sri Abdul Rauf Yusof. Kerajaan negeri telah menetapkan beberapa syarat kepada pengusaha hotel bagi memastikan perkhidmatan pelancongan ditawarkan pada harga munasabah. Pemantauan juga akan terus dilakukan bagi memastikan tidak ada kenaikan harga bilik sepanjang tempoh TMM 2024. Selain itu, bagi menarik kedatangan pengunjung, pelbagai aktiviti turut diadakan. Antaranya kempen cabutan bertuah dan kupon diskaun yang menawarkan hadiah berupa 5 buah kereta untuk pemenang bertuah. Human Rights Watch HRW mendakwa Meta menyekat kandungan pro-Palestin dalam Facebook serta Instagram. Pertubuhan bukan kerajaan NGO itu sekaligus mengecam tindakan didakwa sebagai penapisan dalam talian secara sistematik sejak tercetusnya perang Israel-Hamas. Pemangku Pengarah Bersekutu Bahagian Teknologi dan Hak Asasi Manusia HRW, Debra Brown, mendakwa tindakan Meta menapis kandungan menyokong Palestin disifatkan sebagai menambah lagi luka tatkala rakyat Palestin kini berdepan kekejaman. Lebih 1,050 penarikan keluar dan sekatan lain terhadap kandungan dalam Instagram serta Facebook dari lebih 60 negara sepanjang tempoh Oktober hingga November lalu. Ia merangkumi penarikan keluar hantaran, cerita serta komen dan menggantung atau melumpuhkan akaun. Selain itu, menyekat ciri tertentu seperti keupayaan pengguna untuk terbabit dengan hantaran atau mengikuti akaun tertentu serta membataskan kenampakan kandungan pengguna. Berita semasa berakhir di sini. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.